Okay guys, so baru-baru ni Samsung baru je launchingkan smartphone mid-range diorang, iaitu A52 dengan A72. Dan dekat tangan aku ni kita ada A72. Tapi yang bestnya pasal smartphone ni dia menggunakan chipset Snapdragon tau. Okay guys, so jom kita tengok apa yang best sangat pasal A72 ni. Okay, so kalau korang tak pernah tengok lagi macam mana rupa bentuk Samsung Galaxy A72 ni, so inilah bentuk dia. A72 kan. Tapi aku perasan dekat sini dia punya design luaran dia macam ala-ala Samsung S21 sikit tau. Okay, dan model dekat tengah aku ni kita ada dia punya storage dalaman adalah 256GB dan dia punya RAM adalah 8GB. Okay, jom kita tengok apa yang menarik ada dalam untuk Samsung A72 ni. Memandangkan smartphone ni dah on. So ini dia. Belakang ni dia macam matte sikit. Tak apa, jangan kita sentuh. Okey, dalam ni korang akan dapat dia punya kepala charger dia yang setinggi 25W. Okey, so ini Malaysian set ni dan juga dia menggunakan USB Type-C. Type-C ke C. Kabel ni korang akan dapat Type-C ke C. Alright, so dalam kotak itu je dia ada bagi casing tak? Tak ada, dia hanya bagi untuk SIM ejector tool lah macam ni Alright, so itu je dalam kotak. So jom kita tengok dengan lebih dekat pasal Samsung A72 ni. Alright, so korang tengok ni design dekat belakang pada Samsung A72 ni. Cantik teruk kan. Walaupun belakang ni plastik, tapi dia punya design tu yang membuatkan cantik sangat tau. Dekat belakang ni kita ada 1, 2, 3, 4. Kita ada 4 tetapan kamera dengan 1 flash. Dan dekat sini kita ada branding Samsung. Dan yes guys, memang benar pada Samsung A72 ni dia menggunakan chipset Snapdragon 720G. Instead dia menggunakan chipset Exynos yang korang pun tahu kan sekarang ni memang ada masalah sikit dan ramai orang tak suka untuk chipset tu. Dan dia punya RAM macam saya tadi, itu kita ada 8GB RAM dan juga dia punya storage dalaman 256GB. Besar tu. Dan dia punya kapasiti bateri ni kita ada 5000mAh. Bateri besar, RAM besar, storage besar, screen of course cantik kan. Lepas tu pakai Snapdragon. No wonder lah ramai juga orang cari untuk smartphone ni kan. Dan dekat bahagian depan ni kita ada screen Super AMOLED yang dia punya brightness dia punya maksimum dia boleh capai 800 nit. 800 nit tu memang sangat-sangat tinggi tau. Okey, dan dia punya size screen ni adalah sebesar 6.7 inci. Lepas tu dia hanya sekadar 1080p sahaja. Lepas tu dia punya refresh rate adalah setinggi 90Hz. Okey, so sekarang ni aku dah setkan untuk resolution yang tertinggi pada Samsung A72 ni. So korang boleh tengok dia punya quality screen Super AMOLED untuk Samsung ni. Dia punya color macam biasalah untuk Super AMOLED ni memang sangat punchy, sangat vivid, sangat kontrasi. So overall senang cerita apa yang aku bercakapkan, screen pada Samsung A72 ni memang super mantap lah. Dan satu lagi guys, kalau korang tengok dekat dia punya bezel, dia punya dagu, dia punya dahi, dia memang sangat-sangat nipis juga, tak tebal langsung. So itu yang membuatkan smartphone A72 ni dia macam ala-ala flagship premium. Tapi untuk smartphone ni adalah sekadar mid-range je. Cantik. Dia punya screen pun cantik ni. Okey, kalau kita tengok sekeliling pada smartphone ni, dekat bahagian bawah ni kita masih lagi ada port audio jack, kita ada USB Type-C, kita ada mikrofon, lepas tu kita ada speaker grill. Okey, dekat bahagian belah sini kita ada power button dengan volume rocker. Dekat bahagian atas ni kita ada tempat SIM tray untuk masukkan SIM tray dan belah sini tak ada apa-apa. Dan smartphone ni dia menggunakan stereo speaker tau. Dia ada 2 speaker, bahagian atas satu dengan bahagian bawah ni. Okey, aku akan teruskan naik ke 100%. Stereo speaker Okey, sebelum masuk ke beat, dia punya speaker ni memang agak lantang dan kuat juga untuk stereo speaker ni. Aku rasa dia punya bass pada Samsung A72 ni memang sangat deep juga. Dan dia punya quality stereo speaker ni mantap jugalah. Aku tak sangka lah untuk smartphone mid-range sekarang ni, untuk stereo speaker pun dah cukup-cukup mantap dah. Okey, so sekarang ni aku nak sentuh dekat bahagian kamera ni. Aku dengar untuk kamera A72 ni memang agak padu tau. Okey, untuk kamera utama dia dekat bahagian tengah-tengah ni, itu kita ada 64MP f1.8. Dan dekat bahagian bawah ni kita ada telefoto iaitu 8MP f2.4. Untuk kamera utama dengan telefoto
foto dia ni, dia menyokong untuk OIS, iaitu Optical Image Stabilization. So kiranya OIS ni kalau korang record video, korang buat ambil gambar, tak adalah bergegar kan, tak ada nampak blur je gambar tu. Dan dekat bahagian atas ni kita ada ultra wide iaitu 8 megapiksel, dan yang last kali ni kita ada macro lens iaitu 5 megapiksel sahaja. Dan untuk kamera depan ini yang jenis punch hole ni dia menggunakan 32 megapiksel. Untuk kamera selfie pun memang agak tinggi jugalah. Okey, so sekarang ni jom kita try dia punya kamera dia sikit. Okey, untuk kamera selfie 32 megapiksel pada Samsung A72 ni, kalau aku tengok dekat sini skin tone aku agak kemerahan sedikit, tapi dia akan cover sikit dengan beauty tu. So kat sini wajah korang akan sedikit flawless lah. Dari segi kontras pun memang agak pekat, shadow dengan exposure memang well balanced. Dan dia punya kamera utama je pada portrait ni memang sangat-sangat padu. Dia punya bokeh tu korang boleh adjust dekat bahagian setting tu nak berapa blur yang korang nak. So kat sini apa yang aku nampak kat sini, dia punya potongan-potongan edges tu sangat kemas. Cuma ada sedikit dekat ujung-ujung rumput tu dia ada sedikit miss lah. Tapi yang dekat belakang tu dia macam nak look alike macam DSLR lah. Okey, dia ada focal length dia tu, dia macam lala belakang sikit tu macam blur, depan tu dia clear. Dan juga untuk tali foto dekat sini aku perasan ada sedikit notch sikit dekat bawah-bawah rumput tu. Tapi dari segi sharpness, dia punya color memang sangat cool. Dan kalau korang tengok dekat bahagian video ni, kalau korang tekan kat sini, dia juga menyokong untuk Ultra HD sehingga 30 frame per second. Kiranya korang boleh shoot 4K. Dan lagi apa yang menarik tentang A72 ni, dalam dia punya apps kamera ni, kita ada AR Doodle, kita ada Pro Mode. Kita tengok dulu kat Pro Mode dia menyokong untuk RAW ke tidak. Oh, dekat dalam Pro Mode pada Samsung A72 ni, dia tidak menyokong RAW photo. So, agak susah lah kalau korang nak main detail sikit dalam post rating pada Lightroom ke, korang hanya boleh edit dalam JPEG sahaja. Dan juga guys, untuk pengetahuan korang, untuk smartphone A72 ni dia menyokong untuk IP rating iaitu IP67. Untuk IP67 ni korang boleh buat kalis debu dan juga kalis air sedalam 1 meter selama 30 minit sahaja. Aku rasa untuk smartphone mid-range kali ni daripada Samsung, dia macam semua serba lengkap tau. Kalis air, pakai Snapdragon, bateri besar, design cantik, screen pun cantik tau. Dan aku tak tahulah kalau korang nak komplain negatif pasal smartphone ni, sebab aku rasa ini adalah what a full package sekarang ni. Even dalam kotak pun Samsung masih lagi menyediakan charger dengan kabel. So korang tak perlu lagi susah-susah nak cari kabel, nak cari charger kan. Cuma itulah dekat bahagian design belakang ni, walaupun dia plastik matte, tapi kalau korang letak cap jari kat sini kan, dia memang selekeh kan. Korang nampak kan cap jari nampak basah-basah tu, memang selekeh lah. Korang kena pakai casing. So itu dia guys untuk smartphone mid-range daripada Samsung ni, iaitu Samsung A72. So overall untuk Samsung A72 ni, aku boleh katakan smartphone yang serba lengkap, serba perfect untuk sesebuah peranti mid-range. Dan aku rasa untuk smartphone ni dia akan menjadi kegilaan ramai. Cuma alternatif lain, kalau korang tak berapa sukakan dengan Poco, korang boleh menggunakan Samsung A72 ni. Smartphone ni aku rasa super perfect kot. Okay guys, so itu dia first impression aku, dan macam masa aku akan jumpa korang dalam video yang akan datang. Bye bye guys. Guys, video tadi macam mana? Guys, video tadi macam mana? Okey ke tak okey? Kalau okey, like dan juga subscribe. Okay, bye. Ciao.